Lagu kebangsaan Malaysia. Cadangan untuk mencipta lagu kebangsaan timbul ketika negara bersiap sedia untuk menyambut Hari Kemerdekaan pada tahun 1957. Pertandingan ini bukan sahaja terhad kepada penduduk tanah Melayu, tetapi telah dibuka ke seluruh dunia. Sebanyak 514 buah lagu telah diterima. Namun demikian, jawatan kuasa pemilihan lagu kebangsaan yang dipengerusikan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj tidak menemukan lagu yang sesuai untuk dijadikan lagu kebangsaan. Beliau mengesyorkan supaya irama lagu kebesaran Negeri Perak dijadikan lagu kebangsaan. Lagu Negaraku telah diperdengarkan buat pertama kali di Padang Kelab Selangor atau dikenali sebagai Dataran Merdeka pada malam 30 Ogos 1957. Pada malam tersebut, bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan dengan diiringi lagu kebangsaan iaitu Lagu Negaraku. Sebagai individu yang bangga dengan negara, kita perlu memahami dan menghayati lirik lagu kebangsaan Malaysia. Rangkap pertama menyeru rakyat daripada pelbagai bangsa dan agama supaya hidup bersatu padu untuk mencapai kemajuan. Rangkap kedua dan ketiga pula ialah memohon rahmat dan kebahagiaan daripada Tuhan untuk kesejahteraan raja yang memerintah rakyat serta negara. Mari kita lihat dengan lebih jelas. Kita perlu menunjukkan kesetiaan yang tidak berbelah bahagi kepada raja dan negara. Kita harus berpegang teguh pada ajaran agama dan taat kepada perintah Tuhan. Selain itu, kita hendaklah mempunyai cita-cita dan berusaha untuk mencapai kemajuan dalam pelbagai bidang. Kita perlulah hidup bersatu padu dan saling menghormati kepelbagaian kaum serta agama yang wujud di Malaysia. Kita haruslah bersyukur kerana lahir di sebuah negara yang indah, aman dan merdeka. Oleh itu, kita perlulah menghayati lagu kebangsaan Malaysia supaya kita lebih berbangga dan menghargai negara. Apabila kita memahami dan menghayati maksud lirik lagu Negaraku, perasaan cinta akan negara pasti dapat dipupuk. Saya bangga menjadi rakyat Malaysia. Jangan lupa lengkapkan latihan yang telah cikgu berikan.